Saudara Syahriah Ismail. Ya, Puan Syahriah Ismail. Pak Ustaz, kita masih belum menang perang virus COVID-19. Tandanya perlu pakai pelitup muka sehingga akhir tahun. Kita berterusan perang nafsu dan syaitan. Syaitan manusia atau syaitan jin. Apa tanda ingatannya untuk diri sendiri? Pertanyaan di belakangnya, apa tanda ingatannya untuk diri sendiri? Kalau Ustaz boleh jawab secara ringkas, segala musibah yang menimpa COVID-19 musibah, godaan syaitan, syaitan insan ke syaitan jin musibah. COVID-19 boleh membawa kepada sakit dan kematian. Godaan syaitan, syaitan maknanya setiap yang ingin menjauhkan kita daripada kehendak Allah itu namanya syaitan. Boleh membawa kita ke neraka. Lagi-lagi musibah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih baginda bersabda, ajaban lil mu'min. Sungguh hebat orang yang beriman. Setelah Nabi ulang sampai 3 kali, ajaban lil mu'min. Ajaban lil mu'min. Sungguh hebat orang yang beriman. Sungguh hebat orang yang beriman. Sungguh hebat orang yang beriman. Ada riwayat mengatakan sahabat bertanya, di mana hebatnya orang beriman itu ya Rasulullah? Nabi jawab, kehebatan orang yang beriman itu yang tidak terdapat pada selain orang beriman, pada orang kafir tidak terdapat. Idza asabathu sarra syakar fakana khairal lahu. Bila dia mendapat kemewahan, kesenangan hidup, dia bersyukur, fakana khairal lahu, dan bersyukur itu baik baginya. Wa in asabathu darra sabar fakana khairal lahu. Dan apabila dia ditimpa oleh musibah, kesusahan, dia sabar. Dan sabar itu juga baik baginya. Ini yang dimaksudkan oleh Nabi. Ini yang dikatakan oleh Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu yang kita sebut semalam. Jam 3 kalau tak salah. Law kana syukru wa sabru ba'iraini ma balaitu ayyuma arka. Andai kata syukur dan sabar itu bagaikan 2 ekor onta, ma balaitu, I don't care. Aku tak kisah onta mana yang patut aku tunggangi untuk survival, terus hidup. Oleh sebab itu, sesuai dengan pertanyaan, kalau tadi itu COVID-19 musibah, godaan syaitan itu juga musibah, kita hendaklah banyak bersabar. Banyak bersabar. Bersabar maknanya menahan diri. Kalau ada gangguan, godaan daripada hawa nafsu yang ditunggangi oleh syaitan, sabar, tahan. Jangan ikut. Kalau kita dilanda oleh COVID-19, sabar, tahan. Jangan pergi ke kawasan-kawasan zon merah.
Bila salat pun di masjid, jangan berdekatan, jaga jarak, perlu pakai mask, perlu cuci tangan selalu, lebih lagi sebelum makan. Jadi ringkasnya, banyak bersabar. Dan ingat, sabar dalam Islam ada 3 jenis. As-sabru ala ta'atillah, sabar dalam mentaati Allah. Buat suruhan Allah ni perlu sabar. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa duduk di hadapan TV, laptop, handphone selama 2 jam, sabar kerana tidak dapat ilmu. Yang kedua, as-sabru an maksiatillah, sabar daripada melakukan maksiat. Walaupun ada peluang untuk mencuri atau rasuah, sabar, tahan, tak mau ambil sebab itu milik orang lain. Mak umpamanya beri nasihat, ibu, bapa beri nasihat, kadang-kadang menyakitkan hati, sabar, jangan meninggi suara. Yang ketiga, as-sabru 'alal aqdarillahil mu'limah, sabar terhadap ujian Allah yang menyayat hati. Anak meninggal, suami meninggal, isteri meninggal, rumah terbakar, kereta aksiden, dompet dicopet atau diragut, sabar. Itu sabar terhadap takdir. Sabar dalam Islam ada 3. Baik, pertanyaan berikutnya, Maryam Badar. Saya ada pertanyaan tentang iqamah. Adakah perlu iqamah jika salat sendirian dan apakah doa selepas iqamah? Kita sudah jawab soalan ini. Mungkin Puan Maryam tidak hadir. Qamat bukan hanya sempena salat berjamaah, setahu Ustaz. Salat sendiri juga. Dan pendapat yang mengatakan bacaan setelah qamat sama dengan bacaan setelah azan. Itu pendapat yang jumhur, majoriti. Yang kedua, saya memiliki buku munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah karangan Ustaz. Bagaimana cara beramal dengannya Ustaz? Sebab zikirnya, ingat ya, munajat itu dikarang oleh seorang ulama, Ustaz hanya menterjemahkannya. Ada namanya doa permohonan, ada namanya doa perlindungan, ada namanya doa selawat, ada namanya ini. Baca sajalah. Tak perlu berikutan. Semampu yang kita boleh. Tak jadi masalah. Seperti yang Ustaz sedang tulis dan selesai, alhamdulillah, 50 doa utama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 50 macam dengan dalil-dalilnya yang sahih dan faedahnya masing-masing. Itu juga kita hendak baca dari depan ke, dari belakang ke, begitu juga wirid Rasulullah pagi dan petang. Tak semestinya berurutan. Mana-mana kita dahulukan atau di belakang, tak ada masalah. Yang penting timingnya, ada masa pagi, ada masa petang. Yang ketiga, safar otai safar. Ustaz, mu'alat tu dan siasa, apa Ustaz? Muamalat, hubungan manusia dengan manusia. Siasa selalu diartikan dengan politik. Bila politik, dia lebih kepada muamalat, bukan ibadat. Walaupun dia termasuk dalam ibadat am. Jangan lupa ya, ibadat ada 2, ibadat khas dengan ibadat am. Ustaz lupa tadi tidak sebut. Ibadat terbagi 2. Yang Ustaz maksudkan ibadat mesti ikut cara Rasul, itu ibadat khas. Sedangkan ibadat am ialah
sebagaimana didefinisikan oleh ulama. Ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah minal aqwali wal af'al az-zahirah wal batinah. Segala aktiviti dalam hidup asalkan mengharap redha Allah dan kasih Allah, sama ada dalam bentuk ucapan atau perbuatan, yang zahir atau yang dalam hati, semuanya ibadat. Contoh, suami pergi kerja untuk mencari rezeki yang halal karena tahu suami mesti menyara isteri dan anak dengan rezeki yang halal. Pemergiannya pergi kerja mencari rezeki yang halal itu juga ibadat. Menutup aurat bila kita keluar rumah, laki-laki ke perempuan ke, pada batas-batas tertentu, juga ibadat. Walaupun itu menutup aurat, sebab kita tahu menutup aurat Allah yang suruh. Menambah ilmu seperti mendengar ceramah untuk mendapat bimbingan dari Al-Quran dan Sunnah Nabi juga ada nilai ibadat. Termasuklah bila orang melibatkan diri dalam dunia politik, dia fikirkan macam mana untuk kemaslahatan orang ramai. Dia buatlah SOP dalam keadaan seperti wabak corona sekarang ini. Lalu dibuatlah beberapa ketentuan. Tidak boleh ramai-ramai berkumpul. Hatta dalam acara walimah, wedding pun terbatas hanya boleh beberapa orang. Dalam satu meja biasanya 10 kursi, dihadkan hanya 6 saja. Itu semuanya muamalat. Dan bila ia membawa kebaikan, dia juga ada nilai ibadat. Yang keempat, Ustaz, bid'ah itu mereka cipta sesuatu dalam hal ibadat atau keagamaan. Begitukah untuk memahami bagi kami yang awam ini? Yes. Tadi Ustaz dah sebut dah. Ini bid'ah juga. Tapi tidak ada kaitan dengan agama, keduniaan dan membawa kebaikan. Bid'ah juga, tapi ini bid'ah yang dibolehkan. Adanya komputer, adanya mic, adanya aircon, adanya elektrik, adanya kapal terbang, adanya MRT, adanya LRT. Semua itu bid'ah-bid'ah dalam hal keduniaan. Hukumnya boleh sebab dia mendatangkan kebaikan bagi manusia. Tadi dalam bab agama, no. Pertama, Allah dah sebut sebelum baginda wafat, hari ini aku telah sempurnakan bagimu agamamu. Maknanya Nabi wafat, agama Islam sudah sempurna. Di mana perlunya kita buat penambahan? Macam Ustaz katakan tadi, buat apa yang Nabi suruh saja tak terbuat kita. Mengapa kita mesti buat perkara yang Nabi tak suruh? Betul. Apa yang ditanya, bid'ah itu mereka cipta dalam hal ibadat atau dalam keagamaan. Mazlan Basir, salat sunat tasbih, ada tak dalil, Ustaz? Yes. Salat sunat tasbih ada dalilnya. Salat sunat tasbih memang ada perbezaan pendapat para ulama. Tapi pakar hadis hari ini, Syekh Nasaruddin Albani berpendapat hadisnya sahih dan boleh. Yaitu hadis Nabi kepada uncle-nya Abbas, wahai uncle, buat salat tasbih. Kalau boleh sebulan sekali, kalau tak mampu setahun sekali. Kalau tak mampu pun walau sekali seumur hidup. Hadis itu dinilai oleh Syekh Nasaruddin Albani, pakar hadis hari ini, sebagai hadis yang sahih. Malahan kalau ada yang berpendapat dhaif pun masih boleh, sebab dia termasuk dalam kategori fadailul a'mal, iaitu fadilat amalan. Hadis dhaif tidak boleh dijadikan rujukan bila menyangkut masalah akidah, masalah akhirat, masalah malaikat, masalah Allah.
yang berkaitan dengan Allah, yang berkaitan dengan hari akhirat, tak boleh hadis dhaif. Tentang al-asmaul husna, nama Allah, tak boleh hadis dhaif. Itu akidah. Yang kedua, hadis dhaif tidak boleh bila menyangkut hukum hakam, halal haram, tak boleh hadis dhaif. Sebab hadis dhaif hanya mendapat result atau natijah syak. Syak maknanya ragu-ragu. Tidak confirm datang dari Rasul. Tapi untuk fadilat amalan, hadis dhaif dibolehkan. Sebagaimana juga salat hajat, hadisnya dhaif. Tapi karena itu fadilat amalan, maka dibolehkan. Okey. Ustaz, apa pengertian air mutlak, musta'mal, mutanajjis untuk dibawa dalam ibadat seperti beruduk dan mandi? Ini semua istilah-istilah ulama fiqh. Setelah mereka kaji dalam bab taharah, itu sebabnya kata ulama hadis, bab hadis selalu diawali dengan innamal a'malu binniyat. Sebagai contoh, 40 hadis pilihan karangan Imam An-Nawawi, innamal a'malu binniyat. Ini memberi isyarat ibadat itu mesti niat. Menunjukkan pentingnya dia terletakkan di depan sekali. Dalam bab fiqh pula, pada umumnya mesti bab fiqh ini berkaitan dengan taharah. Maknanya bersuci. Dan bila bersuci ini, kita gunakan air. Itu sebabnya pembahagian air ini ada namanya mutlak. Mutlak ini iaitu air yang bersih, suci, lagi mensucikan. Air hujan, air perigi, air salji, air laut, semuanya air mutlak. Yang kita boleh gunakan untuk mandi, yang boleh kita gunakan untuk uduk. Air mutlak. Tapi bila air itu telah kita gunakan, dia dinamakan air musta'mal. Musta'mal, air yang sudah digunakan. Musta'mal maknanya yang telah digunakan. Nah, itu tidak boleh. Dia hanya suci, tapi tidak mensucikan. Termasuklah bila air mutlak itu dicampur dengan teh. Walaupun teh itu suci, dicampur dengan susu, dicampurkan dengan kopi, dia tetap tidak boleh untuk dijadikan untuk bersuci, sama ada mengangkat hadas besar atau mengangkat hadas kecil yang kita sebut dengan mandi junub atau uduk. Air mutanajis. Air mutanajis iaitu air yang bercampur najis, lagilah tak boleh untuk dijadikan sebagai mandi junub atau uduk. Wallahu a'lam. Nik Nur Sita. Assalamualaikum Ustaz. Saya hendak bertanya tentang salat sunat istikharah. Apa pandangan Ustaz tentang mimpi yang Allah tunjukkan? Contohnya, Allahu Akbar. Ustaz dikirim oleh tim ini tak lengkap sebab ada lihat lagi di bawah. Ustaz tak dapat lihat. Okey, Ustaz tertumpu kepada pertanyaan. Salat sunat istikharah. Apa pandangan Ustaz tentang mimpi yang Allah tunjukkan? Ustaz jawab begini sajalah. Salat istikharah sahih datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terdapat dalam buku ini. Istikharah maknanya minta pilihan Allah. Minta pilihan Allah. Khair maknanya baik. Istikharah minta
pilihan Allah mana yang baik untuk kita. Umpamanya kita ingin buat bisnes. Nak buat nasi lemak ke atau kari pap. Atau dapat tawaran dari dua universiti. Dari UM dan dari UKM. Kita tak tahu nak pilih yang mana satu yang boleh membawa kebaikan untuk kita untuk future. Lalu kita salat sunat istikharah. Kata Nabi, setelah beberapa kali buat salat sunat istikharah, minta pilihan Allah, UM atau UKM, akan ada nanti dorongan di hati lebih kepada yang satu dari dua itu. Sama ada UM atau UKM. Atau melalui mimpi. Kita akan dapat isyarat dari mimpi bahawa kita ke salah satu tempat itu. Itu yang Ustaz maksudkan salat sunat istikharah. Yang kesembilan, second last. Assalamualaikum Ustaz. Maaf. Tadi Ustaz ada menyebut tentang amalan akan tertolak jika kita memakan yang haram. Saya harap Ustaz dapat memberi penjelasan tentang maksud memakan yang haram itu. Apakah ia bermaksud dari sumber yang haram atau bagaimana Ustaz? Terima kasih banyak-banyak Ustaz. Okey. Dalam ilmu fiqh, haram ada dua jenis. Barangan haram dimakan itu ada dua jenis. Atau barangan yang dipakai. Pertama namanya haram zati. Yang kedua haram hukmi. Haram zati, zatnya yang haram. Betul tak kita haram makan khinzir? Walaupun khinzir itu disembelih, putus dua uratnya, haram tetap haram. Itu namanya haram zati. Zatnya itu haram. Ada satu lagi haram hukmi. Hukumnya haram. Walaupun ayam kita sembelih, menghadap kiblat lagi, baca bismillah, Allahu Akbar lagi, putus dua uratnya, tetap ayam itu haram kalau dia hasil dari curian ayam milik tetangga. Walaupun kita makan buah-buahan apple, limau, semangka, tetap haram. Padahal zatnya itu halal belaka. Kalau kita beli hasil duit rasuah. Rasuah itu haram. Sebab Rasulullah gunakan istilah laknat. Laknatullahi ala rashi wal murtashi. Allah melaknat, mengutuk orang yang memberi rasuah dan orang yang menerima rasuah. Dalam kaedah ilmu fiqh, kaedah dalam ilmu usul, haram itu tak semestinya ada kata-kata haram. Allah gunakan istilah hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir. Diharamkan ke atasmu makan darah, bangkai dan daging khinzir. Ini semua adalah haram zati. Zatnya haram. Bangkai binatang yang mati tidak disembelih,
walaupun dia kambing, rusa, darah itu bukan hanya haram dimakan, dia juga najis. Lebih-lebih lagi khinzir. Itu haram zati. Haram hukmi pula, bila kita perolehi barangan yang pada zatnya halal dimakan. Makan roti canai, makan kari pap, makan nasi Arab. Tapi duit untuk beli itu duit tercuri, duit rasuah, duit riba. Itu namanya haram hukmi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menceritakan, di zaman Nabi Musa dulu ada orang yang mengangkat tangannya tinggi. Ya Rabb, ya Rabbi, ya Rabbi. Oh Tuhanku, oh Tuhanku. Nabi Musa lihat dari jauh. Karena Nabi Musa boleh bercakap direct dengan Allah, Musa tanya, oh Tuhan, apa yang orang itu minta? Musa ingin tahu. Begitu khusyuk. Cuma Nabi gambarkan orang itu dalam keadaan lusuh, mukanya berdebu, mengangkat tangan, memanggil, oh Tuhan, oh Tuhan. Musa tanya. Lalu Allah jawab, oh dia itu sedang meminta kepadaku ini. Tetapi Musa, makannya haram, minumnya haram, pakaiannya dari duit yang haram. Anna yustajabulah. Bagaimana aku akan terima doanya? Ini dalil yang diguna pakai senantiasa oleh ulama fiqh dan ulama akidah. Barang-barang haram yang kita pakai, yang kita makan ini boleh mengakibatkan amal kita ditolak. Dan Ustaz tulis pada panduan yang ke-12, panduan yang terakhir, panduan beribadat. Ustaz ada sebut 2 hari yang lalu kalau tidak salah. Seorang ulama zaman silam, ulama, dia balik ke rumah, dia lihat babynya, anak kecilnya sedang disusu oleh maid, oleh khadimah, oleh pembantu jirannya. Sedang menyusu. Lalu ulama tersebut cepat-cepat ambil babynya. Lalu istrinya tanya, mengapa abang ambil? Jiran kita, sebagaimana kita tahu, terlibat dengan kerja-kerja haram. Tak disebut kerja haram apa. Tentu saja apa yang dia makan adalah haram. Sebab income-nya haram. Dia punya maid, dia punya khadimah, dia punya pembantu juga makan daripada apa yang dia masak untuk tuannya. Bukan makanan yang berbeza. Sedikit daripada makanan tuannya dia juga makan. Begitu tabiatnya khadimah. Bila khadimah ini makan yang tuannya mendapat income yang haram, khadimah juga makan yang haram. Susu yang keluar daripada khadimah atau pembantu ini juga haram. Aku tak rela anakku menyusu daripada wanita yang banyak makan haram. Ustaz kira cukup itu sebagai dalil-dalil bahawa perkara haram boleh mengakibatkan ibadat kita ditolak.
Itu maksudnya. Andai kata kita baru mendengar hadis-hadis ini, dulu tak perasan, tobat pada Allah. Minta ampun pada Allah. Ya Allah, dulu kami tak tahu. Berapa banyak kami sudah makan benda-benda seperti itu. Kami takut, Ya Allah, kalau ibadat kami tak diterima. Insya Allah, apabila Allah terima tobat kita, sebab dulu kita buat dalam keadaan tidak tahu, insya Allah, Allah terima balik amal-amal yang dulu sudah ditolak. Allah terima balik. Sebab kita dah insaf. Di sini perlunya kita tambah ilmu dari masa ke semasa. Baik. Yang terakhir, yang ke-10. Baharudin Harun. Assalamualaikum Ustaz. Saya senantiasa berdoa pada sujud terakhir, minta pencerahan dari Ustaz. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memang ada sebut tempat yang paling hampir antara kita dengan Allah adalah dalam sujud. Dengar baik-baik. Tempat yang paling hampir dekat kita dengan Allah adalah dalam sujud. Oleh sebab itu, perpanjangkan sujudmu dan perbanyakkan doa di dalamnya. Hadis lain menyebut, doa dalam sujud adalah lebih utama untuk tidak ditolak. Maknanya, lebih utama untuk tidak ditolak, maknanya lebih utama untuk dikabulkan. Sebab ketika itu kita sedang merendah diri. Cuma perlu diingat, Nabi tak pernah sebut sujud yang terakhir. No. Nabi tak pernah sebut kelebihan itu hanya terletak pada sujud yang terakhir. Sebabnya bila ditanya kepada Ustaz, Ustaz cenderung untuk mengatakan semua sujud. Berdoalah. Jangan khaskan sujud terakhir. Siapa yang suruh sujud terakhir panjangkan? Tak pernah datang dari Nabi. Ingat, sujud itu ibadat. Ibadat mesti ikut suruhan Rasul. Bila tidak ada suruhan Rasul, jangan reka-reka baru. Oh, sujud terakhir paling makbul. Allahu Akbar. Bagi Ustaz itu salah. Statement itu salah. Semua sujud. Minta pada Allah. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Tepat, yes, jam 12:02. Segala yang baik-baik, itu yang Ustaz sampaikan, itu ilham yang Allah bagi. Segala kurang sopan, kekasaran bahasa, itu kekurangan Ustaz sendiri. Sampai jumpa lagi lusa insya-Allah. Oh ya, Ustaz lupa. Lusa, bukan esok, Selasa. Selasa Ustaz dengan kawan-kawan Majlis Syura Gasma akan jumpa Menteri Agama kita yang baru, Dr. Zulkifli, berkenan untuk jumpa kita esok pagi. Jadi Ustaz bimbang tak sempat jam 10. Oleh sebab itu kita cutikan esok hari Selasa, kita cuti. Kita jumpa lagi hari Rabu insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.